So, welcome to my channel. Nama saya Hasan. Kita kembali lagi ke dalam rancangan WSWH. Okay, baru ngam sikit scratching dia. Okay, sejak domenjak ni aku macam banyak discover rapper-rapper Melayu daripada Singapura. Ramai rupanya. Ini ada satu lagu yang aku nak react. Dia rapper daripada Singapura. Okay, namanya Din. Simple je nama Din. Sempoi. So dia ada lagu yang bertajuk Goyang. Lagu ni pasal apa? Tengok cover art macam ada ular-ular ni, ada perempuan tu lah. Din. Ya, ni cerita pasal perempuan jadi ular ni. Jom. Tanpa membazirkan waktu, marilah kita mereaksikan lagu daripada Din yang bertajuk Goyang. Let's go. Oh, ada seruling bhai. Ini bunyi-bunyi Nusantara ni meremang ke bulu kau dengar malam-malam. Goyang eh, jangan ada G-O-E. Ni ada macam vibe-vibe KKN Desa Penari ni. Let's go. Lama tu tak dengar lagu kecik-kecik ni dalam vibe-vibe Nusantara kan. It's been a while lah. I mean like last time you can listen to Ali Fikir kot. Hey. Itu dope doh. Banyak gila instrumen Melayu ke dalam tu. Crypto eh. Apa cara ni dengan crypto eh. Aku punya Ethereum tak tahu apa cerita sekarang. Simple sweet macam miso. That was a good line lah. Miso and soup. Soup Jepun. So kalau korang peminat makanan Jepun, so korang tahulah miso eh. Harumu satu misteri. Ni kalau orang kata, orang tua-tua kata kalau lalu jalan tu gelap-gelap kan, sunyi, tiba-tiba ada bau wangi, jangan ditegur. Hilang rasa sepi jiwa, tidak lagi sunyi. Sayang kalau wangi-wangi, situ wajah disentuh, speed macam Ferrari. Itu random gila siut. Situ jadi centaur. Bro, banyak-banyak perkataan centaur sial muncul. Speed macam Ferrari. Centaur eh. Hey, ni semua Greek mythology ni kan. Centaur, Ferrari. Good setup lah centaur dengan Ferrari tu. Oh, abang keluar kuasa kuda eh. Bunyi suling tiup sukma, namun raga diikat tepat suku. Puh, ini ayat-ayat Melayu lama ni, gila kan. Demi nyaya apa aja bisa, orang lain takkan goyang tapi bukan kita. Gimana sayang, jadi gila bayang, hayal melayang, solos mau terbang. Solos mau terbang, oh hilang arah nak terbang tu. Gimana sayang, jadi gila bayang, hayal melayang, goyang sayang goyang. Brother ni kalau bisik dekat gadis mesti mau tumbang gadis-gadis kat Singapura tu kan. Hai wa. Upam saya. Aku mau goyang goyang. Kau tahu tak ni lagu-lagu macam style-style tahun 2010, 2000 and all the that club vibe that, so sekarang punya at least lain sikit. Dia macam skr pra. Ta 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 ta. Seruling tu memainkan peranan penting eh. Aku mau goyang, goyang. Tapi kan kalau lagu ni buka kat kelab, and ada orang dekat dalam kelab tu ada saka ke apa, tiba-tiba dia dengar bunyi seruling ni, dia menari ke dia bersilat? Aha. Rahsia terselindung dalam dada, luar dari pandangan mata. Deg-degan, deg
deg-degan rasa jantung bila tahu kamu mau jumpa. Deg-degan bukan dudak-dudak ke? Dudak-dudak mungkin tu belah Indonesia punya terms kot. Pusing keliling asalkan mahu, janjiku tak ubah kau harus tahu. Rolling dan rolling papa milikmu, kau jangan dulu tinggalkan aku. Gendang tu memang boleh pergi betul lah bunyi dia. Terus menjadi dau, east to the north, cinta kita makin utuh. Stay young, sayang, makin asyik makin bikin aku mau goyang. Gimana? Oi, bahaya ni. Sayang, jadi gila bayang, hayang melayang, solos mau terbang. Gimana sayang, jadi gila bayang, hayal melayang, goyang sayang, goyang. Aku dengar bunyi sitar kat belakang tu. Aku suka lagu ni keluar dekat like all style battle lah, dance battle lah. Hey, memang best lah. Aku bergoyang. Tak jadi keram lah, goyang terus. Hey. Goyang, goyang. Aku mau goyang, goyang. Betul kan? Kau dengar gendang. Oh. Some serious nice-ish lah. So yeah, Din dengan lagunya Goyang, Goyang, sayang. Kau dengar ya, lagu dia berbisik. Okay, in terms of delivery flow, memang catchy habis lah. Kau dengar dia punya karakter dan attitude build up dalam lagu tu, nampak sangat lah. Memang brother ni bekas player dulu. Cik, tak ada lah. Dia bisik je, meremang lah. Perempuan dengar. Okay, a few lines memang dope lah. Centaur tu, I didn't see that coming though. That was like really random kau tahu tak? Like centaur siut. Macam mana cerita Nusantara Melayu lama dengan centaur Greek mythology ni macam clashing kan? Dia tiba-tiba centaur Ferrari lah tu kan? Okay. Oh, instrument the best weh. Aku lama dah tak dengar lagu macam ni tu. Lagu-lagu vibe macam ni yang... Dia lagu... Yeah, I mean like... Orang dulu pun ada kat cara-cara nak have fun dia. So ni macam orang-orang dulu have fun di zaman 2022, kau tahu tak? Ah, rapat lah. Dengan beat dia macam tu. Gendang. Aku rasa the arrangement just nice lah. I mean like, dia tak macam... Kalau kau... Kadang-kadang bila kau dengar lagu-lagu rap yang nak Nusantara ni, kadang-kadang dia suka sampling tau. So, sampling tu macam kau pernah dengar that particular tempo, style, music arrangements familiar. Ni macam... Tahu lah, mungkin dia panggil budak-budak gendang, budak-budak silat ke apa. Aku dengar gendang ibu dengan gendang anak tu dengan sitar tu, aku macam programming ke? Aku rasa macam tak kot. I don't know. And kalau Abang Din ada apa, Abang tolong komen lah kat bawah. Aku rasa Abang ni dah otai-otai lah dengan suara macam dah. Okay, line biasa je lah. But like one two liner that was really good and centaur tu kan. Tapi lagu ni lagu catchy, lagu for fun lah. Lagu macam, yeah, you getting the mood untuk bergoyang kan. And memang chorus memang kalau kau dengar memang boleh bergoyang kan. Ha, tadi aku punya hampir nak bergoyang kan, tapi aku tahan je tadi. So overall the song is good kan. Memang cute dah. Aku tak boleh lupa tu line centaur tu. Aish. Okay. So I mean like the flow sums are macam biasa je lah. Very normal generic punya flow. Tapi... dia just nice untuk the songs lah. So orang dengar boleh faham lah. Tak ada nak rushing ke apa. Aku harap Abang Din ni buat lagi lagu lah. Yang macam ni aku dah dengar. Kelakar-kelakar ada. And nakal-nakal ada sikit kan. Tak tahu lah, mungkin tengok cerita KKN Desa Penari dapat idea ke. Jom lah kita buat lagu goyang kan. Jangan kena tangkap tiba-tiba kena paksa goyang bang. Habis bang. Okay. So... jarang aku react lagu, aku tak banyak komen kan. Macam lagu ni macam just nice lah. Dia macam tak ada benda yang kurang sangat pun. Just lagu fun-fun kan. Tak ada brat ke apa. Line dia pun sempoi-sempoi je kan. Punchline wordplay tu kan. Lagi sekali aku repeat lah. Centaur line like really dope lah. So yeah, jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Kalau korang nak ajak member-member menari, kau buka lah lagu koyang ni kan. Okay, so terima kasih kerana sentiasa mengsupport saya, menyokong saya
dalam perjalanan mereaksikan lagu. Kan? Kalau kadang-kadang korang request lagu tu aku tak layan tu, ada sebab lah. Mungkin sampai ada artis aku dah banyak kali react, ataupun artis tu ada copyright. Recently aku react lagu 7 tu copyright, and aku rasa macam malah. So tapi korang request je lah. Kalau aku rasa macam nak buat, aku buat. Sebab aku pun kena bagi peluang kat rapper-rapper lain juga kan, masuk dalam ke channel aku juga kan. Okay, so apapun, okay guys, much love. So jaga diri, and aku doakan korang sentiasa sihat dan murah rezeki lah. Okay, much love. Bye. Yosh.